Okey, ini pula cerita mengenai kumpulan wartawan Malaysia termasuk Astro Awani yang berada di Islamabad bagi membuat liputan lawatan negara Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Pakistan hampir terkandas malam tadi pada malam Sabtu. Ini berikutan penutupan semua jalan keluar dan masuk ke ibu kota Islamabad sejak Jumaat disebabkan protes penyokong bekas Perdana Menteri Imran Khan yang sedang dipenjarakan. Kita ikuti laporan editor Astro Awani Ifwan Tuntuah yang melalui pelbagai rintangan mencemaskan sebelum selamat sampai ke Malaysia. Pindah barang, Mas. Pindah barang masuk dekat sini. Berikutan sekatan dilakukan oleh kumpulan berkenaan, wartawan daripada Astro Awani, TV3, Radio Television Malaysia dan Pertubuhan Berita Nasional Malaysia yang dijadualkan pulang malam tadi terpaksa mencari laluan alternatif untuk ke lapangan terbang. Apa yang berlaku adalah kami menghadapi masalah untuk ke airport. Semua jalan telah ditutup. Jalan rasmi, jalan yang tak rasmi kebanyakannya telah ditutup. Malah jalan yang telah diriki oleh pihak Highcom malam tadi pun melalui kampung-kampung kecil pun telah ditutup hari ini. Jadi kami perlu menukar kereta mendapatkan four-wheel drive untuk mencari jalan-jalan lain, laluan-laluan lain. Dibantu pegawai daripada Pejabat Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia di Islamabad, mereka menggunakan pacuan empat roda dengan pemandu tempatan serta bertolak dari hotel seawal jam 4 petang walaupun penerbangan dijadualkan sekitar jam 11.20 malam. Ini kerana tiada mana-mana pihak boleh memberi jaminan sama ada perjalanan itu akan berjaya atau sebaliknya. Perjalanan itu tidak mudah apabila mereka terpaksa berpatah balik beberapa kali akibat sekatan jalan raya menggunakan kontena. Kesesakan amat teruk selain jalan di kawasan kampung yang terlalu kecil yang tidak boleh dilalui kenderaan. Terdapat juga kawasan di mana penduduk tempatan terpaksa diupah untuk menunjukkan laluan sesuai yang boleh digunakan. Mereka akhirnya berjaya tiba di lapangan terbang selepas lebih 3 jam bagi perjalanan yang biasanya hanya mengambil masa kira-kira 30 minit sahaja. Semua mereka selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada petang Ahad. Bagi pihak rakan-rakan media, kami ucapkan terima kasih kepada Encik Anwar.